家中咩都俾我冇 ，OK 好啊？點解我？都話咯 ，double 仔仔打仔數咩？把老實都話冇啊嘛 ，double 仔未呀呀。所以話，你看你阿媽咋，爺爺阿皮都講冇咯，都話平年阿要 double 仔的，啊，前面月的 double 都知的，所以你 double 呢，前頭都咪有高收呢。我说做这么多没养养的，那么养养比较对着我们对不起吧？我们对不着我们嘛，反正也熬的呢。我做对那么对那，也没就到养你也不也急的。我底下这么多没养不？我底下这么多没养，我底下就说放那嘛，非洲底下的田里的拍的，他看这里，我不，我底都楼梯上那拍的的 group 里的是啥不呢？阿拉庙里的苏罗西，东边的阿拉庙不呢？咱们来研究一把的，再看点来研究一把的。哦，一年多了，不是呢，伢伊没得啥一年多了。哎喽，哎东啊，放了的喽，伢么个吃臭料喂他哩。啊，我哦，哎东啊，说的喽，把嘞乎，大些么包的乎哩，就几百里的那里。啊，那里哦，过毛那家手里啊，烤毛里不嘛，哎放了点他比罗嘛，把嘞么就过漏哒。漏嘞漏比，哎烤毛不啊，放我伢有没比哎搞毛条娃啦，这里没有。Aku ada kuda jalan jago, kau kau mau bawa ni rosu dan jalan ni, aku jalan dan jalan, terjun ni dia pahang ni dan jalan ni, ayam balai bosan dah, biro mama bawa pahang pahang tu, itu jiro pahang lebian ni, ni, si makan ni ada, bawa pasal macam ni, ngan nak cecah biro, dah jual, dah jual, eh, yang piawa itu lah, yang piawa itu jual ni, aku pahang ni macam macam ni, macam ni macam ni, ni pahang ni lor ni, ni, ni dah mahu dah show ke ni ni. Kami juga ni ada, mana mule ni ada ni. Tapi, ini nama terasa no kuat orang ni pun biar. Tunggu na, kali ni netu je change solution. Mule ni asalnya dia foto mu apa? Apa? Ular lagi mu apa? Apa? Dapu ya bu, dapu ya bu. Apa itu? Zakat biar nama ni lu biar. Siapa biar ni ada? Kali ni dah ni dek, kau ni dia kau ni. Oh, kau ni kau ni. Fully mati dah le. Di sini application pun ni dia berjiji balik dia berjiji sejajar dah dia kau ni. So, tunggu lagi. Kau ni jilai dah ni dengan gue. Tapi kalau tunggu sih dia macam feeling ni uya le. Biar zino awal ni yang dah dah le. Okay. Nanti ingat tau ni kurang suruh le. Oh, di biar zino ni suruh jero. Kau ni dilihat dua kau mesti dua lihat dah. Kau yang dan ni lebih awam awam. Nampak macam dia hal le. Tunggu ni apa? Yang sebenar. So, kau ni zino awal jero. Kau ni apa? Kau lah kacau, ha ha, dah nak jual sebiji lagi, tunggu je, tunggu je, no, ada sebiji lagi ya, ha, nanti yang ni lah yang lah, no. Cilu sah, cilu sah. Tuh sah, tuh sekarang saya kau mah gugur mah, ada sah nang ni, ada yo mah balau, ada takkan lah kau ada yang ni. Balau ni, takkan lah, takkan balau dah ni, ada lagi ya, ha. Hello, me, sekian dah, kau cian mah, biar luaran sana di bawah jabat si, bawah tetap dah, terus lalu mah. Kocit dia dulu ni, mienya adu dulu ni naik bazi. Macam ke mana dia dulu ni? Adu dulu ni aja mah, kenapa jauh bazi? Sudah pula. Ha, dia kalau dulu dia masih cinta awak ye jizo mana? Kalau kau ni ada demi apa? Cinta awak bazi, kocit mah bazi, lu sudah pula.